Assalamualaikum sir kanulangun hanya su mga pansa golden do Lakers. Bari nawe pansa Lakers ni ja. Nawe pansa golden ni. Saki manager golden. Bari Saki manager golden. Bari nyaman mana Lakers ni bhai. Mana baka budu beri pire. Ah tu si paper lin ja. Paper lin. Tol. Bari. Makasih aci. Bari nyaman mana alimati mambun. Ini pinancer. Masuk bakal buka pendipin sih. Hei. Umang ko ada mau pembeti itu pendipin atau benar kan? Nakar atau? Supeng kebe ke di kelek. Kau anak? Dia kakak gangguin ini. Mata nari piri. Ke siapa? Gak ada? Dah. Saya scoring. Siap kak. Saya tau coba. Saat kak bro. Bari apa gue deh mati tinggal ada Lakers. Nanti gue kata dia mau ketawa ke Miranda. Kamu ke kemari kan ikut yang lu kita om so, balik sekali coach ya. Ibu tino zian. Balik ni, dari pire? Cekai, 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 c
Kaya vlog tayo niya, boy. Vlog na to. Vlog. Vlog, ikataba na sila kanu. Why? Natay. Tinda. Natinda pa. Natinday. Ay, na. Karama kasi ate. Magamang ka, boy. Nakota. Yoy. Kasiata? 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 Kaluan karena data apa sahuna kami maka pemuka tu tak time out dia maka kawasan saya kempal kawasan maka apa sah aja cama tres dia pakai gino wih biju ni guys dia pakai gino nanya panca golden lah ni apa naja pronjita ya aku ibu pakai gino Cat koran. Cak koran. Kita yang pakai gino. Jamuranta. Jamuranta. Minati ramai jamuranta. Mukat. Tiada apa mukat dia bro. Pagata. Kalau kari kau makan jamuranta siapa? Kamu mami ni bola. Watakaboman. Ijamu kau macam ni kemana? Ijamu kau macam ni kemana? Ijamu. Ijamu. Aku kau macam mana? Itu kau nak beri? Aida. Dah lah. Ramak kesihatan. Ya, ramak kesihatan. Tanya pakai minum. Baik tak pula. Kesihatan. Dah. Dah ramak kesihatan. Berapa itu? Lamang dua timan. Makasih atas. Dua timan. Pila. Tres kau ni lamang? Tres makasih atas. Oh, dari kebuka nama ibu dosa kau. Bagus dia. Sekarang balik bagus dia. Ah, dah ramak kesihatan. Orai. Teka pinu. Pilih orang sa. Teka siapa tu sambat. Jesse. Pinu itresanan. Nau biar teka kapan san. Tres bukara menan. Datu poin jen. Teka pinu ren. Terima kasih atiran. Why? Terima kasih ati. Pepalin man. Pepalin apa? Pepalin. Apa dia? Kita suplai pasal? Kita yang pakai gino. Lima kasih ata. Dari pau tau. Nah, ayo, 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 ayo. Tiada paulan untuk kencing. Tiada kali. Tiada paulan. Indo kau shooting. Pilih orang sama-sama. Into. Pilih lama tal. Solo. Hap chat bu. Lima kecacian saya guna tu, apa pilih gino ni? Intensi labu pada sebantai. Still kamu. Ayo kabirah saya, benam makuan. Nana kandang se. Matua nana kandang se. Bebam. Into. Yo. Nah, an, wow, nah, wow,
banana di plus. Ini golden dah. Ini golden dah. Nama kesihatan. Nama kesihatan. Oh, ini. Kuan ni boman. Kuan ni boman. Kesihatan boman. Kesihatan golden dah. Nanti persilas ke camino lasa 5. Makanya nak makan pemuka terman. Ini semua ini. Kau apa ni? Ini pulau bulu dek.
Bangano relu sih entak ono. Kanung guna tiki ni kole ko. Dawa kan ketawa muli plaza. Kan plaza man. Aran. Aran min las. Las pare ba kubua na ketawa na. Ah, parehas itu. Ah. Pakatawa ni plaza pae. Ketawa ni plaza pae. Berato e kubua ko plaza pae. Baka ba. Kuwa. E plus 3 plus 2. Jadi mana kamu jadi? Jadi kamu plus 1. Negatif, negatif. Ini pakatawa. Ini pecat. Gemetar. Gak mau nurut kami si hati ini. Weh, nak ketawa aku mencinaski. Kami ke plus 5 itu. Kenapa? Paul. Kagota si naski serah kini. Dah aku tanya pilih maru. Si naski? 12 kurang. Kau bilang apa? Kutai naski tu. Kutai naski tu di kafan balitia. Masuk pas ini tu kalau itu jadi. Kutai ini tu. Ini apa? Kau tengah ini. Ile no mga pasa sa mira. Hmm, tinubuan ko sa pleto. Rera, ile no pasa sa mira mesa kora blaga. Ah. Musa daw pare. Oy. Nar. Awala talaga. Talo. Talaga makaya ini. Si Berga may bayar ng Berga may bayar. Talo, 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 talo. 500. Dar, wag kawan mo na. Okay lang yan, pre. Kaya laro-laro lang yan. Walang peso mahala ka na. Pero lang yan. No, Jinja. Importante, hindi ka tawan. Talo, grasa kari. Itu time out kan je? Paul. Ini time out. Hah? Kita perlu makan sama lagi. Kita lakukan ini ketika gue. Bagaimana makan lagi ada Darjeng? Ada di makan tawang gue. Ini tuh gue bisa ikan dah. Penalti. Ini perit rumah si Kemba. Ketawang gue. Kemba Walker. Maka pemukat kau dah pos. Ini kok gimana wawal si Walker nol je? Walker mata kalau mana? Baru mana orang sepi orang sepi. Dapat itu nih kenje. Walker demo. Wih ni encer ni dah mula sepi hati nih duit. Dah mah dah mah jadi belum nol. Eh kenje. Nih mana pun. Di mana kali pakai sisi bola? Nar. Binasa. Ada. Kami terumbang. Ala nenek. Terumbang. Ini si kemarin. Nampak mereka macam ni nih kata. Ijar ni sekarang mending kau ijar kau se. Ijar. Gucci kan? 1411. Mari. 1411. Tol mereka berapa tol? Dah, nata mana tima Goldina? Dar, kuana dar Thailand. Dar Thailand? Dar yang kedua. Okay, nana. Nih terima bapak berna.